Jadi hari ini kita akan buat ulang kaji berkaitan dengan penakulan logik. Okay? Jadi untuk yang pertama, kita belajar, kita ulang, kita imbas semula apa itu pernyataan ya. Pernyataan ialah suatu ayat ataupun pernyataanlah yang kita boleh tentukan nilai kebenarannya, iaitu benar atau palsu. Kalau pernyataan itu tidak dapat kita tentukan benar atau palsu, maka itu bukan pernyataan ya. Contoh kita ada 2 tambah 3 sama dengan 5. Okey, adakah ini adalah suatu pernyataan ataupun bukan? Okey, pernyataan ini oleh kerana 2 tambah 3 sama dengan 5, ini kita boleh tahu bahawa ini benar. Jadi maka 2 tambah 3 sama dengan 5 ini adalah suatu pernyataan. Bagaimana pula kalau 2x tambah 1 sama dengan 5? Okey, adakah ini adalah suatu pernyataan? Okey, bukan ya. Bukan pernyataan sebab kita tidak boleh tentukan nilai kebenarannya. Okey, biasanya bentuk ayat arahan adalah juga bukan pernyataan. Okey. Pernyataan ada beberapa bentuk, iaitu pernyataan dalam bentuk penafian, iaitu menggunakan kata tidak dengan bukan ya. Okey, contoh ya. 12 ialah gandaan 5. Jadi 12 ialah gandaan 5. Okey. Jadi pernyataan ini benar atau palsu? Okey, palsu ya. Jadi ini ialah suatu pernyataan, tapi pernyataan ini palsu. Tapi bila kita buat penafian, 12 bukan gandaan 5, maka ini menjadi pernyataan yang benar ya. Jadi suatu pernyataan itu kita boleh buat penafian untuk mendapatkan nilai kebenarannya ya. Okey, ada beberapa bentuk pernyataan, iaitu penafian, pernyataan majmuk dengan implikasi ya. Okey, kalau penafian menggunakan kata tidak dengan bukan ya. Okey, kalau pernyataan majmuk dia menggunakan atau dengan dan. Okey, kalau kita ada suatu pernyataan 2 tambah 3 sama dengan 5 atau punca kuasa 3 bagi 8 sama dengan 4. Okey, kalau kita gunakan atau, kalau salah satu pernyataan ini adalah benar, maka pernyataan majmuk ini akan jadi benar. Jadi kalau kita perhatikan sini, ini ialah pernyataan yang benar ya. Ini ialah pernyataan yang palsu. Kalau kita menggunakan kata atau, kalau salah satu dia benar, kalau salah satu sudah benar, maka dia punya ayat majmuk ini akan jadi benar. Okey. Jadi tapi kalau dia benar atau sini benar, benarlah. Kalau palsu dengan palsu atau palsu tetap jadi palsulah. Okey, tapi untuk dan, kalau salah satu pernyataan adalah palsu, maka dia akan jadi palsu. Okey. Jadi kalau sini kita guna dan. Sini kita guna dan. Oleh kerana sini benar, pernyataan ini benar, ini palsu, maka oleh sebab kita gunakan dan, kalau salah satu palsu, maka ini akan jadi palsu. Itu untuk pernyataan majmuk ya. Untuk implikasi, kita ada pernyataan jika P maka Q dan P jika dan hanya jika Q. Jadi kita akan lihat juga bahawa P jika dan hanya jika Q ini terbentuk daripada 2 implikasi. Jika kita ada pernyataan jika P maka Q, dia punya akas adalah jika Q maka P. Songsangannya pula jika bukan P maka bukan Q.
kontrapositif jika bukan Q maka bukan P. Okey, kita perhatikan di sini. Okey, kalau kita ada pernyataan ini, okey, dia punya akas kita terbalikkan sahaja ayat ya. Jika Q maka P. Okey, songsangan pula kita tambah, okey, kita letak dia bukan ya, buat penafian, maka dia punya kontrapositif pula kasih terbalik pula yang ini ya. Okey, nanti kita lihat dia punya contoh soalan. Okey, hujah. Okey, hujah pula ada dua bentuk, okey, iaitu hujah induktif, iaitu kuat dan meyakinkan, di mana kesimpulan umum dibina berdasarkan kes-kes khusus. Okey, jadi kita ada contoh di sini, okey. Ini ialah kes-kes khusus di mana kita membina satu kesimpulan umum. Okey, ini disebut induktif. Kalau deduktif pula iaitu sah dan munasabah. Okey, kesimpulan khusus dibina berdasarkan premis umum. Okey, jadi ada beberapa bentuk lah ya. Okey, jadi nanti kita lihat juga contoh-contoh soalannya. Okey.